Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita tengah hari bersama saya Faiz Syairah Nizam. Seorang penjenayah warga Afrika ditembak mati selepas berbalas tembakan dengan polis di Menara KLH Pucung Jaya 10.50 malam tadi. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Shuaili Muhammad Zin berkata, suspek dipercayai ahli kumpulan penjenayah warga Afrika yang ditembak mati dalam kejadian di Bandar Sanwi 20 Ogos lalu. Suspek telah melepaskan dua das tembakan ke arah kita dan kita membalas tembakan dan akhirnya melepaskan beliau lah. Beliau tinggal seorang, kita tahu. Yang kita temui ialah dua bilah parang dan juga beberapa plat palsu dan satu beg yang kita dapat lihat sejumlah wang palsu. Kita tak kira lagi jumlah dia, tapi sejumlah wang palsu. Tambah beliau, maklumat mengenai suspek diperoleh selepas menerima laporan kejadian samun membabitkan seorang lelaki warga Jepun diperdaya urus niaga palsu pada 25 Ogos. Mangsa mengalami kerugian sebanyak $30,000 Amerika. Identiti suspek sedang dikenal pasti. Ekoran penemuan kad UNHCR disyaki palsu milik suspek. Kumpulan penjenayah tersebut menjalankan kegiatan memperdaya mangsa menerusi urus niaga palsu, antaranya menjual emas dan menukar mata wang.